Selamat tengah hari, anda bersama saya Emmanuel Ruben dalam segmen Semasa 12 edisi yang ke-10 Oktober. Sarawak akan menggunakan teknologi dari Jerman untuk menjadikan air sebagai sumber ekonomi di negeri ini. Ketua Menteri Dato' Pandigi, Dr. Abang Zohari Tun Abang Ope berkata Sarawak berupaya menjadi sebuah negeri yang menghasilkan oksigen dan hidrogen yang diekstrak daripada air kerana negeri ini begitu kaya dengan sumber air yang boleh dimanfaatkan menggunakan teknologi dari Jerman tersebut. Beliau berkata demikian pada pameran kebudayaan Lun Bawang Anjuran Persatuan Lun Bawang Sarawak LBAS di Kuching. Beliau bersama delegasi negeri ini telah melawat Jerman untuk mempelajari mengenai teknologi tersebut dan optimis untuk menggunapakainya bagi manfaat rakyat dan ekonomi Sarawak. Penggunaan teknologi maju dalam pembangunan prasarana kerajaan adalah penting untuk mempercepatkan penyiapan projek infrastruktur serta menyumbang kepada penjimatan kos dalam jangka panjang. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata Kementerian Kerja Raya mengamalkan penggunaan teknologi maju dalam merealisasikan infrastruktur digital yang mampan dan berskala di negara ini. Beliau berkata Kementerian Kerja Raya telah mencadangkan pelaksanaan Sistem Pemodelan Maklumat Lebuh Raya HIM yang merupakan gabungan sistem maklumat geospasial GIS dan pemodelan maklumat bangunan dalam projek Lebuh Raya PEN Borneo di Sarawak. Beliau menambah, dengan menggunakan HIM dalam projek Lebuh Raya PEN Borneo, kerjasama yang baik antara pemilik projek dan pereka semasa pembinaan akan mengurangkan semula dan mengurangkan kos pembinaan. Beliau berkata demikian dalam ucap tamat pada sesi kedua Sidang Kemuncak Perniagaan dan Pelaburan Sarawak keempat di Kuching. Kerajaan tidak akan bertolak ansur dengan mana-mana pihak yang menjalankan kempen untuk memburuk-burukkan industri minyak sawit demi menjamin kehidupan 650,000 pekebun kecil. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata kerajaan tidak akan berdiam diri terhadap sebarang kempen anti minyak sawit dan akan mengambil tindakan yang sewajarnya terhadap mereka yang menggugat industri minyak sawit. Ahmad Zahid berkata industri minyak sawit berdepan cabaran yang belum pernah terjadi sebelumnya dan terus menghadapi cabaran akibat kempen anti minyak sawit terutama di Kesatuan Eropah yang secara sistematik menjejaskan industri berkenaan. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri berkata terdapat keperluan mendesak untuk menggunakan penjenteraan pertanian jitu dan automasi dalam sektor huluan untuk mengurangkan penggantungan kepada tenaga buruh. Beliau berkata demikian pada Majlis Anugerah Kepimpinan Industri Minyak Sawit di Kuala Lumpur. Berita itu tadi mengakhiri segmen Semasa 12 hari ini. Saya Emmanuel Ruben. Terima kasih dan teruskan kesetiaan anda bersama tvsarawak.com. Anytime, anywhere.